Kiriola sini. Ikan dia ni dua ribu dah kalau fang kiri. Itu ni. Kalau Kiriola kalau pun. Rakyat berada dalam hal ini. Negeri. Ia amaruk ayam bukan? Oh. Kamu nak siapa? Boleh boleh. Eh? Ribat, tolong cari dulu tolong kelbu. Eh, kursi begula matna matna kalau. Di sekitar beronjeng ni? Atau beronjeng apa sih? Hangar apa tu? Kacau bayi ni kan ada itu? Kau undi ni kan? Nah, ada itu. Video Eropong. एक बार साथ थी क्यों उसके आते तो लगी तो है ना किसने सुना दो इनो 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 यहाँ लगे हाल लगे किधर का लाइक दीजिए तुम्हारे नहीं एक लाइक हो ना क्या मिठाई में शराब ना बिटर सुन लो शॉट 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 Ay, su bola, por fin. Me dé. Guarda, que se da ahí. Deep to TV this, deep to TV this. Zoom. Sorry, इधर पोल्ट्री हलाए, इधर पाई हना जानो, बीस अस्को है ना हलाए, पाई हना वेरा पोल्ट्री है, एक बार बहुत सारे ले जाएगा एल्बो, हाँ, बहुत सारे ले जाएगा एल्बो, अरे इधर है नहीं, ये दिखते दो, ये दिखते दो, अच्छा कौन मुहारिक टास का आरेख बहुत सारे, बीस अस्ना एल्बो Hei dek, ni pati on dek. Ini tu pernah marah lagi tu. Ini kita dah. Hei dek. Tumpukan. Agung jum salah. Ini rum dah kosong sama dia pun ada sini. Ada betapa mana itu tu high buat sama. Ikan kasih tu. Hei dek. Kasih ano, ek tu baik ikut kos tu kerana ano tu. Ikan dah boy. Ikan dah baik. Right. I just want to get the dog world. Right. I just want to get the dog world. Hey, dog. Hey, dog. Put a gill alive. Hey, dog. Gill alive. I'm coming. I'm coming. I'm coming. Yes? Video dah jadi oke, mulai lagi. Ia ek bus kecil. Ek bus kecil. Ini lagi tu bangga. Bus ini terus bus terikat. Jangan kita malam. Tengok. Ini view dah. Ini. Soalnya, kan? Kita
আরে শেষ সময় দেয় শুন বেসার আগে আগে এটা বেশি রে খাওয়া দেয় তুই ওজন বাড়ে দাম কম কারে বাদ লে দেম গেন তো কয়েকটি মাস একবার লে দেম গেন লাগছে পাঙ্গাস ফিনিশার পাঙ্গাস ফিনিশার শেষ করে দাও And last time on a